WD. WD pocheng. Sini lumari bukan woi. Why? Kita trade ke ke trade ni. Ringgit. Bila blow FPS on. Apa tu? FF ke? Apa ya FF? Tu dekat kaki. Apa ya FF? Dekat kaki okey. Skateboard, skateboard, skateboard. Tak ada pun? Ada lah. Kat aku tak ada pun? Ada. Oh, aku tak habis download lagi. Aduh. Aku tak. Dia tengok muka ke? Aduh. Orang selalu masuk live aku cakap. Mas handsome gitu. Ada orang dah tu. Kau tutup gila RP kau pergi. Kenapa nak? Aku buka lah rambau. Rambau tu ada tu. Ha, dia orang just untuk pergi je. Ada. Jalan terus, jalan terus, jalan terus, jalan terus, jalan terus. No, damage no healing eh. Saya bawa je. Tak ada. Ada hati tak? Tak ada. Tak ada. Watch out. Berani. Oh, kanan dia tu. Tak nak ah, nak pun. No. Belakang kotak ni. Baik gila masa ni. Belakang ada kat dia. Terima kasih, terima kasih. Biasa je. Aduh. Satu squad ke dua squad? Satu squad je. Empat lah. Ramai tu sini. Dia banyak bot je. Kosong kill, kosong damage eh. Badrisha. Pichai ikut je. Tak akhir. Tengok Pichai atas 10 tambah. Rak lu nak kemas bilik. Tak ada. Aduh sambil tengok Ical lah. Dia buat kat sini dia. Mana ada minat tak? Ada minat. Amisha, Amisha, thank you. Jadi supporter. Stay with me. Thank you. Aduh, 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 aduh. Buat. Belakang. Malas lah. Eh, tak layan bot. Aduh, bot. Kau bawa masalah, aku dekat belakang kau masalah. Okay, aku jalan, aku jalan. Waka perlu, waka perlu. Bye, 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 bye. Clear, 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 clear. Atas ada, atas ada. Bukit dah, bukit eh. Madalah, thank you. Barik Adif, semoga mereka rezeki. Thank you. Thank you Syarifa untuk 75 bintang. Challenge saya macam nyanyi. Mata tak nak. Pun gantung kat leher. Kemas bilik. Ni buat semut ni. Saya kena semut member. Saya tak boleh kill. Mark the location. Go, go, go. Push, push, push. Go, go, go. Push, push, push. Hilang duk dia. Belakang ni duk. Pakai batu ni. Mana ada smoke ni? Ya, balas batu depan ni. Baiklah. Arah tu. Esok, saya kembali. Wah!
Ada atas ni. I wash. Cari challenge lah, tak ada tembak. Aduh. Oh, sorry. Apa? Ada challenge. Oh, so kena chicken lah. Kosong kill. Chicken? Kosong kill. Don't worry. Pro player ni. Atas ni. Satu ke dua? Dua. Oh, masa. Tolong ke? Tolong ke? Pro player, tolong. Ada bot. Dua bot. Mark the location. Kalah tu. Tak boleh 90 FPS. Pun aku nak pelan. Kata dah jangan pakai. Sibuk nak pakai. Nak mana tu boleh pakai pun. Tak ada puluh bintang. Tak boleh. Mana boleh pakai? Orang tengah mendok on offline dah. Aduh. Pakailah yang cek tu, Vivo. Zen depan ni, offline. You kot, tak tahu. Thank you again. Dah 10 bintang. Hai cewek-cewek. 3 hari bawah eh. Ada 22 hari lagi pakai bawah. Cun mana cun? Ada sekolah 4 eh, Cah? Tak ada. 6 ada. Cik, apa dia dalam gambar ni? Apa? Eh, tak boleh gila cakap macam tu, Ki. Gemuk. Ah, ya ke? Perempuan boleh gila tau cakap macam tu. Oh, okay, sorry. Baju besar. Ah, dia. Jangan. Baju urus besar, Ki. Okay. Urus gila, Cik. Baju tu besar. Besar baju. Besar gila. Baju tu besar, kan? Ah, tak. Dah tak sedia, tu. Tengok nak ayah pergi. 58% berapa kini, Zain? 256. Sorry, Ica. Terlepas cakap. Tapi betul lah. Ica memang kurus. Tak, Ica. Pakai baju besar lah, tentu. Nampak gemuk. Oh, siapa ya? Pakai besar nak. Tak gemuk. Bahagia kan? Bahagia. Muka tu gemuk-gemuk bahagia. Mana ada baju tu besar lah. Betul. Baju tu besar tak lagi. Lah, nampak. Yelah, nampak gemuk. Baju tu besar. Okay, dah saya kan saya tak boleh bagi. Ni last lagi, thank you nak aim. Bye. Jangan best part kita, Chan. Jom. Tapi Chan tak tembak. Tak apa. Berat tu. Oh, kira-kira. Eh. Oh, berat.
Bernardo. Step. I see who you are. Oh. Cia, cia, cia. Thank you, Anish Makihas. Langgar cia dari dia mesti ada langgar. Tak nak lah. Thank you, Hansi. 20 bintang. Eh, macam ada orang. Okay. Oh, ni dah berdiri. Oh, memang. Ada orang, ada orang, ada orang. Satu squad, satu squad, satu squad. Ma! Nice. Cia. Cia. Apa satu skor ni? Dua orang je kan? Ada gila satu skor kata tu? Ni aku dah bunuh dua orang dah tim ni. Mana? Kat atas kan? Bawah. Kat bawah dah gila. Kat atas. WD. Tim dia ni. Kat sana. Kat atas sana tu. Atas tempat aku mati tu ada orang. Ya, tim sama. Tapi, Angela lagi dua orang lah. Kalau kena bunuh. Tadi terjejut. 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 Dia dah bunuh aku, dia lari ya. Kurang ajar dia. Tak respect orang dia. Ada baik macam. Pikachu. Nak Pikachu. Yo. Geram ni aku. Apa siap Imran Rosli ye. Ya, nak tembak ya. Pakai semua, macam ni nak tembak. Aduh.